Tak sabar betul nak rasa puding buah ni. Keluar daripada peti sejuk. Memang marvellous. Jom kita tengok bahan-bahannya. Kita perlukan 10 gram agar-agar tali, 1 tin susu cair iaitu lebih kurang 390 gram, laici dalam tin, fruit cocktail dalam tin, air lebih kurang 960 gram dan gula 170 gram. Asingkan buah laici daripada jusnya dan kita guna jus laici 355 gram. Asingkan juga buah dalam tin tadi dan guna jusnya 285 gram. Basuh agar-agar kering tadi, masak dengan air sebanyak 960 gram, masak agar-agar tersebut sampai larut. Apabila agar-agar telah larut, sekarang kita dah boleh masukkan gula. Seterusnya masukkan jus laici. Masukkan jus fruit cocktail tadi. Masak sampai semuanya mendidih. Selepas mendidih, perlahankan api. Masukkan susu cair, kacau sebati dan tidak perlu sampai mendidih. Ini untuk mengelakkan susu cair daripada berketul. Cantik hasilnya kan? Biarkan ia sejuk seketika. Sementara itu, bolehlah kita masukkan buah laici ke dalam cup. Begitu juga dengan fruit cocktail tadi. Inilah hasil selepas ditapis. Okey, sekarang kita dah boleh tuang ke dalam cup. Boleh je nak hias di bahagian atas tu ya sebagai topping. Letaklah buah yang ada dalam tin tu tadi atau buah-buah yang lain. Jangan letak durian sudah. Inilah hasilnya. Lebih kurang 26 cup kita dapat. Simpan dulu dalam peti sejuk. Lepas 7 atau 8 jam, barulah sedap makan sejuk-sejuk. Time to taste. Jomlah kita rasa. Wah, sampai 3 nak rasa ya. Okey, buka dulu tengok tekstur dia macam mana. Dah tak sabar nak makan ni. Jomlah kita tengok tekstur puding ni. Cuba kita goyang-goyang sikit. Tak lembut sangat dan tak keras sangat. Sedang elok je, just nice.
Jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kesedapannya tiada bandingan. Memang anda kena cuba sendiri. Sedap ya amat-amat. Manisnya sedang-sedang elok je. Memang sedap sangat you all puding ni. Aish, tak sedar dah habis satu you all. Apa lagi? Kita makanlah yang kedua pula. Jangan lupa cuba tahu you all. Nak tahu apakah khasiat agar-agar? Agar-agar mengandungi zinc, protein dan antioksidan yang akan meningkatkan daya tahan tubuh seseorang melawan bakteria dan juga virus. Banyak lagi khasiat agar-agar. Ha, nanti bolehlah explore. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi.